Cik Nadra, selain daripada kos pemprosesan penghantaran barang itu sendiri, ada tak kos-kos lain yang terlibat? Sebab kami perlukan manpower untuk uruskan semua everything that happens within the warehouse. Mm-hmm. Nombor dua ialah rental, the warehouse space. Mm-hmm. Yang ketiga, of course, all the utilities, etc. And also packing materials. So, kita dah pack, bubble wrap apa semua, yang itu pun is part of our cost. Dan juga courier company lah. So, those are the main costs yang kami ada. Kita tahu dalam setiap pekerjaan yang kita lakukan pastinya ada cabaran ataupun kekangan yang akan kita hadapi. Di Tresco ini sendiri, apa antara cabaran ataupun kekangan yang selalu dihadapi? Cabaran yang kami selalu hadapi ialah kekangan untuk mendapatkan tenaga kerja yang berkualiti. So, of course, a lot of times kami akan minta klien-klien kami untuk inform kalau ada warehouse sale, ada any sales yang diorang akan buat because aktiviti dalam warehouse akan berubah dengan sangat drastik. Dan tiba-tiba barang kena keluar cepat, kena packing apa semua. So, sometimes bila diorang tak inform, dan tenaga kerja yang kami perlukan dengan banyak dengan sangat mengejut. So at this point in time, kami perlu dapatkan bukan sahaja tenaga kerja yang banyak tapi tenaga kerja yang berkualiti yang boleh buat kerja dengan cepat dan telus. So kami alhamdulillah ada juga tenaga kerja yang kami boleh dapat daripada warehouse persekitaran kami, dan juga ada satu company nama dia Sidekick yang boleh tolong kami untuk dapatkan tenaga kerja dengan cepat. Lagi satu cabaran ialah perubahan dia panggil consumer behavior. Because walaupun kami ini adalah syarikat logistik, tapi percaturan logistik itu bergantung kepada cara pembelian consumer. So dulu orang membeli daripada outlet, daripada shopping mall. So kami boleh hantar kepada shopping mall. Tapi sekarang orang membeli online. So barang kena hantar di rumah. Betul. Lepas tu juga ada orang yang beli pergi kedai tapi boleh minta tak perlu hantar rumah. So benda-benda tu semua adalah cabaran untuk kami because setiap hari diorang punya consumer behavior changes. So whether we like it or not, kita kena sentiasa peka dengan perubahan semasa so that we can always be relevant. Tresco ini sebenarnya bagaimana susunan aturan penerimaan dan penghantaran barang? Adakah sebarang sistem yang digunakan? Ada, sebab walaupun nampak simple, barang masuk, barang simpan, kita pack dan hantar, sebenarnya semua daripada A to Z ni diperlukan sistem yang sangat terperinci. Sebab kalau tidak, barang boleh hilang sebab kita deal dengan barang yang besar dan barang yang kecil. So sistem yang kami gunakan ialah sebuah sistem yang kami bina sendiri namanya Fortress. So sistem ini boleh daftarkan barang bila barang masuk. Yang pertama, barang semua masuk kena didaftarkan dalam sistem so that setiap jenis barang walaupun sekecil pin pun boleh di-track dalam warehouse. So that bila barang ni contohnya ada satu pin kecil masuk, kita tahu nak check kat warehouse yang besar ni kat mana. Okay, yang pertama. Yang kedua ialah bila barang dah masuk, barang perlu disimpan. Disimpan di tempat contohnya ada rak A, rak B, rak C, di mana, di pallet mana. Yang itu semua kena detail dan boleh diakses in real time. Nombor tiga ialah setelah barang itu dibeli ataupun kami perlu membuat penghantaran kepada outlet, barang tu boleh kita senang ambil daripada lokasi mana kita letak dan juga dalam sistem untuk buat delivery. So in terms of delivery pula ada tracking status dan semua informasi tu kita boleh nampak dalam real time. Jadi sebenarnya di Tresco ini sistem yang digunakan pakai ialah sistem yang dicipta sendiri for Tres, betul? Thank you.
pernah menggunakan khidmat Trisco ini? Okay, so kami ada 4 kategori merchants bersama kami. So dalam kategori fashion, kosmetik, household product dan juga elektronik. So antara syarikat-syarikat yang bersama kami until today alhamdulillah ialah company macam Madam Izara, Izara Aisyah punya lip kit, Tia Arifin Mutiara Jamu, Nelisa Hilman shoes and also Melissa shoes, Orchid Cosmetic and a few others lah. Kita dah pun sampai ke penghujung video bimbingan industri hari ini. Jadi untuk akhirnya, kita nak minta Cik Nadra untuk berikan sedikit kata-kata semangat ataupun nasihat kepada pelajar-pelajar di luar sana, khususnya pelajar yang mengikuti bidang logistik berfokuskan kepada perakaunan untuk inventory. Silakan. Okay, saya ada dua pesanan pada saya hari ini. Yang pertama ialah kerja kuat. In everything you do, give it your all 100%. Give it your best effort so that nanti you tak akan regret later in the future. It doesn't matter you buat fashion ke, perakaunan ke, logistik ke, art ke, anything you do, give it your all. Saya percaya yang kalau you give everything the best, insyaAllah you will make it. Yang kedua pula, jangan takut untuk gagal. Jangan compare yourself with other people. Everyone ada perjalanan masing-masing. As long as you are confident with what you want to do, you passionate and you ada keinginan nak berjaya, insyaAllah Allah will make things easier for you. Baiklah, terima kasih Cik Nadra atas perkongsian topik kita pada hari ini. Itu saja untuk topik kita pada hari ini. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang dengan topik yang berbeza dan informasi yang lebih menarik. Saya Alia Safri. Bye-bye. Assalamualaikum.